Berapa 3-0 tadi? 3-1. Eh? Bukan tadi dah saya nampak 3-0. Yang satu yang serbu tadi. Yang belah tu diorang masuk lah. Baik. Pergi Kif. Laju Kif, yes. Amar masuk dalam, Amar masuk dalam. Rep, tangan rep. Handball. Weh, belah sana ada handball lah. Tak apa, ref tu macam dekat sebelah. Jauh. Adik, lenjong ni, lenjong. Sekali guys, sekali. Ah, okey. Baik, Gil. Adik, adik, jawab bola adik. Awi. Lonjil lah satu askar kat coach. Mana ni?
Baik Fadi, baik. Rahir dengan Rahid, Amar 3. Amar 3. Jadi Amar 3 lama. Dah mention ni. Tapi nama tak ada sama kan. Nama dia Nur. Dan hari ada 3 ama. Ya. Ada nak dapat Ali 2, 3 orang Ali. Aduh, satu Ali dia punya. Oi. Eh, Abel. Masuk. Lupa. Abel meh, dah tak masuk. Baik, Farid. Jangan sekali masuk, jangan sekali masuk. Okey, awas, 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 awas. Bonus, bonus, bonus. Balik, balik, balik. Amat depan, tanduk gol lah. Baik, maju. Baik, dalam terus dah. Fan, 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 fan. Tarik dia, tarik dia. Press, good. Good Fahim. Saya ke satu je, koyak mah. Selalu tak jogging dah. Come on Aish, come on Aish, come on Aish. Come on, okay, come on, come on, come on player. Focus, marking. Press.
Baik ni, baik ni. Okay, thank you, Rep. Ya. Tepi sikit, dek, dek, adik. Rap. Okay, goal post, kill, goal post. Ni, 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 Dennis, Dennis free ni. Dalam, dalam, dalam. Bye, Aish. Sorang, sorang. Sekali ni. Jalan, jalan. Man, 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 bagi tahu man, 10 minit lagi man. Dennis. Dennis, Dennis. Okey ya. Bahaya guys, minit lagi macam berjadi. Ha? Lagi 20 second. Man, man. Macam-macam boleh jadi. Corner ni. Man, corner ni bahaya. Bila mana? Siaplah. Buang bola, buang bola. Abi. Abi. Rap, abis rap. Dah abis. Abis, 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 abis. Rap, masa abis.
15. Ha, Jumaat. Hari Jumaat. Okey okey. Gelak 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 ni. FTSM juara. Aku kau tak jaya. Aku jaya. Belau kali lah.